Ya lah, terkejut saya. Boleh capture, boleh capture A semua. Boleh triple cap dia. Aku yang pistol ada. Diorang spawn kat A semua. Ya, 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 no, no. Aku tengah nak bunuh ni. Yes! Oh, shit! Aduh, kata eh. Ambil kau, kita pasal ronok tu. Haa, triple kill. The UAV guy. Engine tu nama dia. Haa, siap. Respect bro. Eh, ini, ini AN-94 bagus eh. Yeah, close range bagus dah. No lah, I hope confirm dia menang long range eh. Dia on the right side. Right side the mall. Masuk kau? Right side? Oh. Right side the mall. Facing east right side eh? I think so lah. Semua camping hana so. Because they know we are flanking the left. Oh. Damn son. Ishal, aku revenge kau siul. Kat belakang tu ada satu orang tu. Tiga orang eh. Tak sempat saya nak spam. No! Ah. Domination. Ten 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 ten. Apa sah kau busy weh? I go back si. Alamak, aku lag, aku lag, aku lag, aku lag. Sial lah, aku lag pun masih boleh bunuh saja. Oh, sniper. I'm so scared. Bro, aku bunuh sniper bro. Pakai AN-94. Fucking selenga saja. Si ada sniper kat belakang. Mana mana? Kat belakang tank tu. Tu dia. Oh. Bullet okay. Dia nampak. Ya, yeah, so so. Okay, dah, dah, dah mati, dah mati, dah mati. Go on. Bro, who stop bro? I hear footsteps. Oi, dia dia knife aku eh. Tak peranjat saya aku. Wow. I'm impressed. Sialah terkejut saya aku. Aku dah bunuh yang yang, yang knife tu. Terkejut saya. Kau pakai kilo. Oi oi oi. Wah cib. Ni ni aku tengah pakai ni. Tak aku punya warna hitam ni. Oh kau oh lagi. Ini yang dapat hyena tu. Oh, kau aku beli nick tu yang ni pun sebab sebab dapat hyena. Kalau tak ada hyena pun memang aku tak beli nick tu ni. Aku beli nick tu yang warna hijau. Sebab nick tu yang warna hijau tu dia kalau contrast lagi lawa. Oh, kau oh lagi. Dia size all black je. Dia macam campak grenade. Oh, dia datang. Siang sangat aku limpah. Siang sangat. Siang sangat. I saw that man. I'm fucking saw that man. Kau tidur man. Yalah kau. Dia semua spawn sini. Asyik. Satu bom pun mati saya. Kalau kena tu cluster strike mati saya tu semua. Gila meninggal satu. Oh, fuck. No more ammo. Fuck. Wow. Baik, that's a good one. That's a good one. Oh my god. Wow, baik, baik. That's a good one, man. Man, that guy is good. Ada Vitol. Mati. Kan aku dah agak. Dia kacau kau tadi tu. Wow, dia tu kacau kau. Fucker. Bye Shawal. Hey Shawal. Bye.
Bye. Silap aku mati eh. Bam, mati bodoh. Tak boleh rasa ni map nak drive weapon. Repeat sini. Calm down. Chill. Let's play. PP ni map serious sini. Tak boleh main sini. Makan besar ni sini. Baik lah. Baik, baik, baik. Keep up going. Keep up going lah diorang. Keep on going, keep on going. Oop! Jumping shot, boy. Baik lah, GG. Kau macam stress kau gila apa? Bro, 3 kill saya ni grind weapon apa saya ni? Nonsense lah ni map. Aduh. Eh, Allah. Eh, lepas ni kita tukar Asian server macam biasa. Asian server macam biasa. Kita try Asian server balik. Aku dah give up lah. Aku lag lah. Okay, okay. Calm down, calm down. Relax, relax. Oh, doesn't make any sense ni 1v1 aku boleh kalah. Calm down, man. Oh my god. Dude, relax. Bik saya main sini. Ah, dorang masuk B. Oh, fuck. Ah, Farid, kau tak try pakai yang assault rifle ground tu? Yang executive armor room yang tembak tu? Yang gol-gol ni eh? Ah, yang kau beli executive armor room tu? Nanti lah, I want to make level my AL-A4 first. Oh. Tahu lagi lah. Eh, ni map pun besar jugalah, Farid. Walaupun HQ pun tak guna saya main ni map. Okay, relax, calm down. It's too big, the map is too big. There's no point sini. Ni. Please calm down, bro. Oh my god, I don't know why you should kick off today. That's why, tengok ni, aku main dengan kau ni, tak ada apa kau complain. Eh, how can he see me? How do he know me here, man? You know what I'm saying? You know what I'm saying? Tengok, kau tak ada complain pun. Eh, how he know I'm here? Ah, tak ada apa. Eh, Syawal, how are you there? You know what I'm saying? Farid, kau beli juga yang baju chemistry tu. Bro, can you stop judging me? Mana dong kau? Judging kau beli banyak ni. Like, oh fuck now, man. I'm not judging you, I'm just asking you, man. No, the way you say, the way you say, bro. Walang ni. Oh, bye ah. Cool si, nenek tu punya suara. Yang kau apa? Quad kill untuk bot, I kill everybody. Oh my god, I kill everybody. Bro, do you saw that? Last one kat situ. Frick, yeah, everybody died. Oh my god.